Malaysia tuntut Amerika bertindak lebih tegas terhadap Israel. Kabinet kekal pendirian larang masuk kontena milik Israel. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Malaysia tuntut Amerika Syarikat bertindak lebih tegas terhadap Israel. Menurut Perdana Menteri, bencana dan kesengsaraan rakyat Palestin adalah disebabkan kedegilan dan keangkuhan negara haram itu. Jelas Dato' Sri Anwar, Malaysia menyokong kuat cadangan Amerika untuk menamatkan pertempuran di Gaza melalui gencatan senjata penuh. Meletakkan beberapa prinsip mencapai perdamaian segera yang agak lebih mantap di Israel Palestin, dan khususnya untuk menghentikan serangan ganas ke atas Gaza. Kita juga bincang dalam mesyuarat Jemaah Menteri dan memberikan sokongan kepada Mesir, Qatar dan Amerika Syarikat. Apa yang saya pernah bincangkan dengan pimpinan Hamas. Pada 31 Mei lepas, Biden mengumumkan cadangan tiga fasa untuk gencatan senjata sepenuhnya di Gaza. Ia termasuk pembebasan tawanan dari kedua-dua pihak, usaha ke arah menamatkan permusuhan secara kekal dan rancangan pembinaan semula Gaza. Kabinet tegas dengan pendirian untuk tidak membenarkan kontena daripada syarikat perkapalan yang berpangkalan di Israel, ZIM, daripada memasuki negara ini. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadil berkata, kontena syarikat perkapalan itu dikesan cuba dibawa masuk beberapa syarikat lain yang menyewa kontena daripada ZIM. Dan dia mendapat sedikit maklum balas dan juga penegasan daripada Menteri Pengangkutan bahawa yang dikawal terutama oleh Menteri Pengangkutan di pelabuhan-pelabuhan, sebarang kapal daripada syarikat ZIM tidak dibenarkan masuk ke pelabuhan-pelabuhan di Malaysia. Manakala kontena juga tidak dibenarkan. Pemantauan dibuat secara rapi dan telah diputuskan tidak membenarkan, tidak membolehkan kontena-kontena ini dibawa masuk ke dalam negara. Jadi yang berlaku di sebadan. Susulan dakwaan kewujudan kontena milik syarikat perkapalan dari Israel di pelabuhan Tanjung Pelepas Johor Bahru ini. Pihak berkuasa pelabuhan mengesahkan ia merupakan kontena muatan pindah kapal, iaitu proses pergerakan barang yang dibenarkan Kementerian Pengangkutan. Pengarah Kastam Negeri Johor, Aminul Izmi Muhammad Suhaimi, memaklumkan kargo berkenaan akan bergerak dari pelabuhan berlepas ke pelabuhan destinasi melalui pelabuhan ketiga seperti dalam jadual perjalanan. Semakan Kastam Johor mendapati tiada pergerakan dagangan ke dalam negara sama ada melalui pintu keluar atau masuk menggunakan kontena syarikat tersebut. Kastam akan pastikan kawalan rapi di pintu sempadan. Sementara itu, di Perlis, sebuah lori kontena dari Thailand ditahan kastam Perlis selepas kontena diguna didapati berasal dari Israel. Kenderaan membawa muatan dagangan ayam sejuk beku itu kemudian diarah berpatah balik. Pengarah Kastam Negeri Perlis, Ismail Hashim, memaklumkan penahanan dibuat Ahad lalu. Ia dikesan ketika diperiksa di Kompleks Imigresen Kastam Kuarantin dan Keselamatan Padang Besar. Semasa proses imbasan, petugas mendapati terdapat logo syarikat ZIM pada kontena. Lori tersebut diarah keluar dan kembali ke negara jiran pada hari sama. Modul Latihan Kenegaraan Malaysia Madani, aspirasi ke arah memupuk kasih sayang, perpaduan serta semangat cintakan negara. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata modul itu memberi peluang kepada golongan muda mengenali sejarah negara sekaligus menghargai jasa pemimpin dan pejuang terdahulu. Saya mengajak rakan-rakan balik kepada landasan.
mau angkat negara mesti dengan keyakinan, mesti dengan semangat perpaduan, mesti dengan kecintaan kepada negara, mesti keyakinan bahawa negara ini mampu diangkat sebagai negara hebat Malaysia di antara dunia. Beliau berucap pada majlis peluncuran modul latihan kenegaraan Malaysia Madani di Putrajaya. Menteri Komunikasi mengumumkan Malaysia Madani Jiwa Merdeka dipilih tema sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2024 HKHM 2024. Menurut Fahmi Fadil, logo sambutan pula dikekalkan seperti tahun sebelumnya. Logo dan sambutan memainkan peranan yang penting dalam menyuburkan semangat kebersamaan dalam menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Sehubungan dengan itu, saya dengan sukacitanya mengumumkan pada tahun ini, Jemaah Menteri telah bersetuju untuk mengekalkan logo yang sama seperti tahun sebelumnya. Malaysia Madani Jiwa Merdeka pula telah dipilih sebagai tema sambutan Hari Kebangsaan Hari Malaysia 2024. Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2024 akan diadakan pada 13 Julai depan. Sementara acara perbarisan dan perarakan Hari Kebangsaan 2024 pada 31 Ogos di Putrajaya. Manakala sambutan Hari Malaysia 2024 pada 16 September di Sabah. Sementara itu, mengulas kenyataan pemilik aplikasi X, Elon Musk, yang akan membenarkan pengguna memuat naik kandungan lucah di laman sosial berkenaan. Fahmi berkata pendirian tegas negara menolak perkara tersebut akan disampaikan kepada penyedia platform terbabit. Saya percaya Dato' Ali daripada MCMC akan sampaikan untuk pastikan semua platform, bukan hanya X tapi semua platform, faham bahawa beberapa perkara termasuk judi dalam talian, termasuk bahan-bahan lucah dan juga perkara-perkara yang tidak dibenarkan berdasarkan undang-undang negara kita dipatuhi oleh platform-platform ini, termasuklah yang sedang berlaku di X. Pindaan rang undang-undang RUU berkaitan program latihan ijazah kepakaran atau Parallel Pathway akan dibawa ke sidang parlimen akan datang. Ia susulan pembentangan memorandum bersama antara Menteri Kesihatan dan Menteri Pendidikan Tinggi pada mesyuarat Jemaah Menteri hari ini. Fahmi berkata pindaan RUU itu dijangka dapat merungkai isu membabitkan pertindihan antara dua badan, iaitu Agensi Kelayakan Malaysia MQA dan Majlis Perubatan Malaysia MPM. Made by a lawyer, Shamsi Singh, on a post that he made was brought by. Kita harap dalam seminggu dua ni satu memorandum bersama ataupun memorandum daripada mungkin menteri, sama ada Menteri Kesihatan dan atau Menteri Pendidikan Tinggi, akan dibawa ke Jemaah Menteri untuk membentangkan undang-undang pindaan yang dimaksudkan. Dan kita harap sekiranya semua berjalan lancar, dibawa ke Parlimen sama ada dalam sidang yang akan datang ataupun selepas itu. Usul pindaan kebajikan orang asli dalam Perlembagaan Persekutuan akan dicadangkan dalam senarai bersama antara Kerajaan Persekutuan dan Negeri. Timbalan yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dato' Ramli Mohamad Noor berkata, perkara tersebut memudahkan penyelesaian pelbagai cabaran berkaitan pengurusan tanah dan hal ehwal ekonomi orang asli. Beliau optimis sokongan kukuh kepada Kerajaan Perpaduan ketika ini membolehkan draft undang-undang tersebut diluluskan. Matlamat dia adalah untuk meletak tanggungjawab menjaga orang asli ini daripada jadual pertama itu, jadual pertama itu jadual tanggungjawab persekutuan ke tanggungjawab bersama. Kerana bila di jadual tanggungjawab bersama, bermakna kerajaan negeri pun bertanggungjawab terhadap orang asli. Kalau kita lihat banyak isu orang asli ini berkisar bab tanah. Beliau berkata demikian pada Majlis Pimpinan Perdana Batin dan Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung Orang Asli di Petaling Jaya.
Kerajaan Selangor yakin sasaran menoktahkan kemiskinan tegar di negeri itu pada Julai ini boleh dicapai. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Saari berkata keyakinan itu berdasarkan bilangan 245 keluarga yang masih berada dalam kategori miskin tegar ketika ini berbanding 861 direkodkan dua bulan lepas. Jelas beliau beberapa usaha dilakukan bagi membantu mereka seperti Dana Bantuan Kehidupan Sejahtera Selangor Bingkas yang membabitkan pemberian bantuan sebanyak RM300 sebulan. Apabila kita laporan dapat, as of Februari 2024, daripada 7,861 orang yang kita dapati mereka miskin mutlak atau miskin tegar yang perlukan sokongan dan bantuan. Dan jumlah ini sepatutnya kita boleh sasarkan, dan saya sasarkan menjelang Julai kita boleh hapuskan miskin tegar itu. Daripada 600 lebih itu, kita melakukan semak silang semula dengan beberapa agensi dan jumlahnya menjadi 249,245 orang saja. Katanya Sepang muncul daerah pertama daripada 9 daerah di Selangor yang berjaya merekodkan sifar miskin tegar ketika ini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis peluncuran logo skim Plats Biaya di Shah Alam. Kerja-kerja penyenggaraan dan penggantian aset di loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 1 LRA SSP 1 sudah 63.1% siap setakat pukul 3 petang tadi. Pengurusan Air Selangor Seni Berhad, Air Selangor dalam satu kenyataan memaklumkan segala kerja yang dijalankan ketika ini mengikut jadual yang ditetapkan. Para pengguna dijangka menerima bekalan air secara berperingkat bermula 3 pagi esok setelah kerja-kerja penyenggaraan dan penggantian aset siap. Seterusnya, apabila sistem agihan utama bekalan air telah distabilkan, peratusan pemulihan bekalan air di kawasan terjejas dijangka mencapai kira-kira 20% pada 3 petang Khamis, diikuti 90% pada 3 pagi Jumaat. Air Selangor turut memaklumkan waktu pemulihan penuh bagi kawasan terlibat dianggarkan pukul 12.30 hari Jumaat. Yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong, Raja Zarif Sofia berkenan menerima darjah kebesaran persekutuan yang dipersembahkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Istana Negara. Yang di-Pertuan Agong menerima darjah Yang Maha Utama Kerabat Diraja Malaysia DKM, manakala Raja Permaisuri Agong menerima darjah Utama Seri Mahkota Negara DMN. Darjah kebesaran DKM dipersembahkan oleh Kerajaan Persekutuan kepada Raja Raja Melayu yang dilantik menjadi Yang di-Pertuan Agong, sementara darjah kebesaran DMN dipersembahkan kepada Raja Permaisuri Agong dan Raja-Raja Melayu yang ditabalkan menjadi Sultan dan Raja di negeri serta individu yang paling dihormati. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Rahmat Said Hamidi dan Datuk Seri Fadilah Yusof, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Menjelang kemuncak ibadah haji di Arafah, Lembaga Tabung Haji TH giat melakukan persiapan terakhir sebelum menyambut ketibaan para duyuful rahman. Beberapa pembaharuan diperkenal tahun ini termasuk melibatkan tapak perkhemahan di Arafah dan Mina. Fahmi Muhammad Nur dari Mekah ada laporannya. Ketua Rombongan Haji Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman berkata segala persiapan yang dilakukan pihak Masyariq Holdings dalam menyediakan perkhidmatan dan kemudahan asas jemaah haji Malaysia khususnya di Arafah, Muzdalifah dan Mina berjalan lancar. Kejayaan Malaysia melengkapkan segala perjanjian dengan pihak Masyariq membolehkan negara memilih tapak perkhemahan di Arafah dan Mina.
kita telah memilih tapak-tapak yang bersesuaian dengan kita. Contohnya, di Arafah kita memilih di penghujung kawasan di Arafah kerana ianya berdekatan dengan laluan untuk ke Muzdalifah. Begitu juga di Mina ini, Muaisim, kemah ini berdekatan dengan mulut terowong untuk pergi melontar. Jadi tidak perlulah para jemaah haji berjalan dengan jauh kerana ianya berdekatan dengan mulut terowong. Mereka hanya perlu bila sampai balik daripada melontar, terus boleh masuk ke perkemahan jemaah haji Malaysia. Beberapa penambahbaikan dilakukan tahun ini melibatkan kemudahan tandas, pendingin hawa dan kemah yang lebih berkualiti. Permaidani yang disediakan juga lebih tebal berbanding sebelum ini. Kesemua penambahbaikan ini setaraf dengan kemudahan yang disediakan kepada jemaah haji package. Daripada sebelum akhir musim haji yang lalu lagi, kita telah membuat perbincangan di Mekah dan diteruskan beberapa kali pihak masyarik datang ke Malaysia untuk berbincang dengan pihak tabung haji. Penambahbaikan-penambahbaikan ini menunjukkan kesungguhan pihak tabung haji dan juga pihak masyarik untuk memberi kemudahan-kemudahan dan keselesaan yang terbaik kepada jemaah haji kita, supaya para jemaah haji kita sendiri dapat menumpukan perhatian mereka kepada ibadah mereka sepanjang mereka berada di sini. Kerja-kerja naik taraf di Mina dan Arafah sudah mencapai 80% dan dijangka siap sepenuhnya sebelum ketibaan jemaah 8 Jun ini. Okey, baik. Ini adalah antara penambahbaikan yang dilakukan oleh pihak Lembaga Tabung Haji dan juga pihak masyarik bagi memastikan keselesaan para jemaah haji bagi musim kali ini, sekaligus memberikan pengalaman yang lebih berharga buat para Dhuyufur Rahman. Dari Mekah Al-Mukarramah, Fahmi Muhammad Noh, RTM. Jetronic sendirian berhad yang dimasukkan dalam senarai sekatan Unilateral Amerika Syarikat AS bukan pengeluar semikonduktor di Malaysia. Sebaliknya, menurut Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI, ia syarikat perdagangan Malaysia yang terlibat dalam perdagangan semikonduktor dan fabrikasi. Jelas MITI, tindakan Jabatan Perbendaharaan AS terhadap syarikat ini merupakan sebahagian daripada sekatannya yang luas. Ia menyasarkan 300 entiti dari pelbagai negara seperti China, Belgium, Turki, Slovakia dan UAE berkait konflik Ukraine, Rusia. Menurut MITI, Malaysia menguatkuasakan pengurusan perdagangan strategik STM melalui Akta Perdagangan Strategik 2010, STA 2010. Ia mengawal selia ekspor, transit, pemindahan dan pemberian konsesi barangan strategik khususnya yang berpotensi digunakan untuk membangunkan senjata ketenteraan yang canggih. Berdasarkan rekod, Jetronic bukan syarikat berdaftar di bawah STA 2010 dan tidak memohon permit ekspor. Pengapungan harga dan penyasaran subsidi diesel memberi situasi menang-menang kepada kerajaan dan rakyat. Menurut penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Aimi Zulhazmi Abdul Rashid, selain mengelak ketirisan, hasil penjimatan inisiatif itu membantu kerajaan menjaga kebajikan rakyat termasuk menambah baik infrastruktur. Memberikan kenaikan gaji pada kaki tangan awam, menambahkan apa nama pencen, ya, terutamanya kepada bekas tentera, ya. Jadi segala penjimatan itulah yang boleh dilaksanakan, ini dapat digunakan, dapat disalurkan dengan secara lebih saksama. Dan pada masa yang sama juga, ia juga turut mengurangkan defisit belanjawan kerajaan. Sebelum ini, Menteri Keuangan II Datuk Seri Amir Hamzah Azizan menyatakan terdapat banyak ketirisan melibatkan peningkatan jumlah diesel bersubsidi. Bank Rakyat memperuntukkan RM50 juta ringgit melalui program pembiayaan Bank Rakyat Indian Entrepreneur Financing I, Brief I, khusus untuk usahawan India yang menjalankan perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Ramanan Ramakrishnan berkata ia sebagai penyediaan modal kerja dan perbelanjaan modal untuk membolehkan usahawan mengembangkan perniagaan. Saya harap komuniti India mengambil peluang ini untuk mengambil pembiayaan ini untuk membangunkan perniagaan mereka dan memperkasakan ekonomi komuniti India.
pelakat. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pelancaran Brief I di Ibu Negara. Brief I menawarkan pelbagai kelebihan berbanding program pembiayaan lain di pasaran. Antaranya, ia menawarkan kadar rata 6.50% setahun dengan had pembiayaan antara RM1,000 dan RM50,000 untuk perusahaan mikro. Kadar pembiayaan adalah pada kadar asas pembiayaan dan ditambah 0.67% setahun termasuk yuran jaminan dengan had antara RM50,000 dan RM1 juta.